Is it so hard to let you go? Pull along. Lai. Untuk semua untuk. Lai aning cekin ayam cek. Ban hausa. Ini tak paham. Boleh lah. Kan pue. Kira tu. Dai, aku nak bakar mak oi. Ada bhai. Are bhai, kyu dah pe aya? Are ma, kicut. Kicut tam guys. Cik seks tu cuma akan drop petrol. Bidik cuma. Cik seks tu yang mana? Ada problem mana? Iya. Import nanti kita utam lagi kapau tu. Okay, kau kira. Kawan ni yang berbeza. Cepat tam guys. Kilo leh, mik saya tam. Kalau isu yang suka. Yang melai. Oh, mik tak tam melai pun. Tak tiger dah dah melai. Watch out. Tangke kapus deh, kau betul. Boleh lah, tu ya box aku. Enemies ahead. No, I'm better. Lah, pasoh hilang game mantang. Tiger dada kita betam itu. Pol kuam.
हाँ गाड़ी कभी बोले ai pet hoa ra hin na te chul spot ne pai pet he chul spot mo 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 te chu ta ta re ko yong no me te chu Watch out. Are you? Até me envolvevo. Gudol ini anak kecil ini. Dari tol kita jauh, tapi kalau nak pun juga. Nah, dari tol yang tepun kah ilai atau ni sana. ดองมาสินากระสินและจ่อเลยปั้นเนี่ยนะตัวใหญ่เล็กเกินนี่เอามาฟังเอ๊ะสปอนเนี่ยปอนี่ปอนมีอยู่ไหมมีอยู่ไหมไปไปเข้าไปไปไม่ได้ตู้น้องเชื่อเลยใช่ไหมตั้งแต่น่าจะมีชาวบ้านคนหนึ่งอาจจะยึดถังพี่อังฟูไปไหนกันเฮ้ยพี่อังพี่อังฟูไปไหนกันที่ตาเต้โอลเดนนะเรียมาโอลเดนนะเรียมาหักกระตาลูดกินบอลเดนจ้าเจาะให้ลูดไปเลยมีหาชีดำนั่นจ้าไม่กินมาชีเลยนะโดนเลยว่าจริงเงี้ยปานี้แชมเปี้ยนละดันเหรอได้ละไฟละยังไงตอบที่มีกันมาเร็วไงจังกะฮิจิตนั่นเลยจังกะนั่นทุกแกก็ไอ้ท่าโซมเนี่ยแหละแต่ใช่ไหมเบสเทนฮะ number four เลยเขาก็ทุนเดียวแต่ปุ๊บไปเก็บทุนมาสั่งเนี่ยทุนต่อทุนไปดีกว่าไปต่อพอชิ้นที่ตัวเดียวโจ้เร็วปุ่นแล้วก็ต้องหนึ่งสี่ทีทิ้งแก้วไปดิโจ้เร็วลำปีหลังพน่ะอันนี้หลังอ่ะหกเอ้ยมิวมิวมิว mark the location เฮ้ยมิวไหม mark the location ไป
legit, legit. Langsung aja. Kalau tuh enggak tuh. Tidak juga, tidak lebih dah. Yang kita coba. Bocung dia kumnya boleh kilo kali, so yang lain dah. Kumbu kumbu. Tapi itu fusion ni galau ha. Kabil nak tokel pun, tapi nyapa telak tu, tokel sahut. Chỉ lo tới tới đưa thôi. Watch out. Game para ni tak cok, cok dah ni. Sebab hampir kita dah tak apa boleh hampir lagi jang. Pakapan jang dia masih si dia tu. Pakai ni super. Last match ada spot dah white tu. Mew me, mew me. Lah lah, mew me. Enemies ahead. Mew lah, mew lah, aku. Hoy la compa es de ahí. John, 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 John. ¿Qué es esto? ¿Quién fue para jugar un show? Voy a tener que hablar. Ley para más allá. Enemies ahead. Siguen, siguen, faltando, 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 faltando. Ya hay para nada. Ya está para nada. Ya está para. Ano lo din? Cute. Tay na hindi yun ha? Hindi ako lang ito. Hindi yun me. Tôi chụp tay bỏ đi hả?
Parece que es something. Bạn à, im lão con ông bên kia. Cô đi mấy thế kia? Nhà mình suy nghĩ của đời này. Ở đó rộng một. Bỏ chi ta khẩn cho ê kia gạ thật. Đi chú đi chật. Ủa mình bây giờ chứ có thể đâu đi thế nào. Marked a location. No, we are alive. Sẵn lâu ai không hỏi được.
enemies ahead. Okay, marked a location.